Kenapa? Salam. Ujin, ni kucing baru awak ke? Atau awak hadiahkan kepada awak eh? Nampaklah. Saya jumpa kucing ni masa balik sekolah tadi. Kat semak sana tu. Cantik kan dia? Udin, saya rasa kan ni kucing peliharaan tau. Lagipun tak baik kalau awak rampas hak orang. Apa kata nanti awak letak dekat tempat yang awak ambil tadi tu? Biar kucing ni sendiri yang cari tuan dia. Kenapa saya nak pulangkan balik kucing ni? Awak ada nampak ke tuan dia? Tak ada kan? Lagipun kucing ni keluar dari semak. Tentu dia kucing dia. Udin, kucing ni ada yang kucing peliharaan lain tau. Tak sama. Lagipun saya tengok kucing ni macam bersih, cantik. Lagipun saya pun tahulah sebab saya pun ada beli kucing macam ni juga. Dahlah, saya tak kisahlah. Saya nak bela juga kucing ni. Oh, okey. Balik je lah. Kan kucing kan? Ha, malas saya nak layan awak tau. Tengok kucing ni pun menyapah kat muka awak tau. Salam. Din? Kucing apa ni? Kucing liar agaknya, Tok. Udin jumpa kat semak sana tadi tu. Tok, Udin rasa Udin nak belilah kucing ni, Tok. Cantik kan? Ini bukan kucing liar. Ni kucing orang punya. Ha? Mana kau ambil kucing ni kau letak? Kau letak kucing ni mana kau ambil? Alah, Tok. Mana ada orang punya? Cuba tu tengok. Cantik kan? Udin, atuk kata orang punya, orang punya. Faham. Letak balik kucing ni di tempat asal dia. Faham, faham, faham. Sana ah. Hantar, hantar balik. Ha? Udin, atuk kata hantar kucing ni, hantar sah. Hantar. Tengok apa, dia takut dengan atuk dah. Tak ada, hantar kucing ni balik kepada tuan ni, hantar balik. Saya dah agak dah. Hanya awak seorang je yang boleh tolong saya, Gamil. Tetapi Udin, ini memang sah. Kucing orang punya. Kalau tuan dia tahu, macam mana? Siapa nak bagi tahu tuan dia? Awak ke? Habis kalau ada kalau mak dengan ayah saya tahu, macam mana nanti? Awak cakap je lah Cikgu Beda yang bagi hadiah. Kenapa awak tak cakap macam tu? Atau awak? Tak payahlah awak sorok kucing dekat sini. Kamil, awak ni banyak songe lah. Sekarang, awak nak tolong saya ke tak? Takkan tolong aja kot. Yelah. Nanti saya belanjalah awak kat sekolah. Kena penjagaan yang teliti. Bukannya main buruk je dalam sangkar. Lepas tu bagi makanan dan minuman macam tu je. Apa bezanya Dr. Noni, oi? Kalau kucing tu, kucing je lah. Cuba tengok kat kampung. Banyak kucing tak bertuan kan? Saya tengok elok je walaupun tak ada orang jaga dan beri makan. Baiklah. Sekarang ni dah 3 hari awak jaga kucing tu kan? Saya tak tahu macam mana awak dan kami jaga kucing tu. Macam mana lagi? Ambil makanan dengan air, taruhlah dalam sangkar dia. Kalau dia lapar,
lapar, dia makanlah. Kalau makanan dengan air dia dah habis, tambah je lah, apa susah. Tapi kami cakap, kucing tu tak nak makan pun makanan yang bagi. Ish, kan saya dah cakap. Kalau dia tak nak makan, maknanya dia dah kenyang lah tu. Mana tahu sebelum kita jumpa dia, dia dah makan kat kedai mamak sampai kenyang. Ha, lawak tu. Awak dah siksa binatang, patut awak gelak. Hilang saya. Kenapa kucing ni tak nak makan? Takkah kucing apa pada puasa kot? Merajuk kot? Macam mana lagi dengan kucing ni? Makanan kita dah bagi. Air pun kita dah bagi. Takkah nak suruh kita suap pula kot? Mak dengan ayah saya cakap. Mungkin selama ni cikgu beda bagi makanan lain kot. Alah, yang macam dalam iklan TV tu. Mana adalah kucing ni. Tapi apa awak cakap tadi? Cikgu beda. Tak pasal-pasal cikgu beda pula keluar. Awak yang menipu. Tapi saya kena belanja awak. Julian ni, nasib baik tak jatuh tau. Alah, saya minta maaf lah. Saya nak cepat tadi. Saya nak jumpa Kamil. Sebab kita nak pergi bandar. Nak beli makanan kucing. Apa? Makanan kucing? Maknanya, dah seminggu lah awak tak bagi makanan yang sesuai untuk kucing tu. Endeh. Adik, tumpang tanya. Ada tak dalam 5-6 hari ni adik ternampak seekor kucing? Kucing tu warna kuning. Ekor kembang. Bukan apa sebab minggu lepas makcik pergi kedai tu bawa kucing makcik. Letak dalam kereta. Bila makcik keluar daripada kedai, makcik tengok kucing makcik tu dah tak ada, hilang. Puas makcik tanya orang kat sini, kot-kot dorang ada ternampak ke kucing makcik tu. Tapi sayang tak ada seorang pun yang tahu kucing makcik tu. Kalau adik ada ternampak kucing tu ke? Adik ternampak tak? Maaflah makcik. Dalam seminggu ni kami tak nampak apa-apa kucing pun. Yang ada pun kucing yang dikasut semak. Ya ke? Kalau macam tu tak apalah. Tak apalah makcik jalan dulu ya. Terima kasih. Makcik. Macam ni lah. Apa kata makcik bagi nombor telefon makcik? Nanti kalau kita orang jumpa ke, bolehlah kasi ke makcik. Okey, bagus tu. Katakan kalau adik ada terjumpa kucing makcik tu. Okey. Ini kad makcik. Nama dan alamat semua ada kat dalam kad. Kalau terjumpa, jangan lupa ya, adik. Beritahu makcik. Alright, terima kasih. Bye. Nuni, macam mana ni? Sekejap, saya fikir dulu. Fikir? Awak kena ingat tau, bukan susah sangat pun ada kucing ni. Bekas makanan dan minuman ni, awak kena basuh dengan betul. Bukan main letak macam tu je, faham? Faham. Sekarang ni saya dah faham dah. Cara yang betul untuk jaga kucing. Tapi, saya rasa bersalah lah. Saya ingatkan kalau jaga kucing, jaga macam biasa je. Haa, lain satu saya lupa nak cakap awak. Awak tahu tak?
makanan ni kena berkhasiat juga. Berkhasiat? Yelah. Awak tak, dalam makanan ni mesti ada karbohidrat, kalsium, protein dan juga mineral. Biar kucing jadi gemuk, cantik dan juga sihat. Wah, boleh tahan juga eh kucing zaman sekarang ni. Dia memerlukan khasiat macam manusia juga. Mestilah. Tak kau seorang je nak jadi handsome, sihat dan cergas. Ha, Odin. Awak kena janji kat saya tau. Hari tu awak dah cakap dah. Awak akan pulangkan kucing ni balik kepada tuannya bila kucing ni dah jadi sihat. Saya tahulah. Tapi saya dah mula rasa sayanglah kucing. Tak sangka kan, Ding yang nakal ni pun suka dengan kucing kan? Cie. Ha, Ding, awak dah ingat ke apa yang saya cakap tadi? Dah, kacang je. Kan? Ladak kan eh. Noni? Noni? Ha, saya dah agak dah. Semalam bukan main cakap lagi yang dia boleh jaga kucing tu. Alah, tolonglah Noni. Awak tak kesian ke tengok kucing tu? Kamu berdua takut je kalau kucing ni mati. Tolonglah Noni. Dahlah, balik saya. Berharap. Kasih Noni. Biar kucing tu saya yang jaga sampai dia sihat, tahu tak? Kasih Noni. Cuba kita balik. Ha, tunggu dulu. Angkat kucing tu dalam sini. Tak dapatlah. Hello. Siapa? Yelah makcik yang bagi nombor. Oh, ya ke? Aha. Dekat tempat hari tu ke? Baiklah. Makcik. Makcik datang sekarang juga. Terima kasih, Dik. Okey. Jaga kucing makcik ni? Saya dan kawan-kawan saya. Tapi saya dah sorokkan kucing makcik. Maaflah makcik. Sebenarnya kawan saya bukan nak curi kucing makcik. Tapi dia memang suka sangat dengan kucing makcik. Oh iya ke? Tak apa. Makcik tahu korang memang baik. Kalau tidak, takkanlah kamu boleh jaga kucing makcik dengan baik, betul tak? Makcik tak tahulah macam mana nak balas budi korang ni. Tak apa makcik. Kami tak mengharapkan balasan pun. Betul tu makcik. Betul tu. Okay. Baiklah. Macam tu. Maksudnya sayang. Apa kata minggu depan kita pergi Genting Highland? Nak tak? Genting. Yes. Apa kata minggu depan kita pergi Genting Highland? Okey, kalau macam tu, kamu semua kena bawa makcik pergi jumpa ibu bapa kamu dulu. Kenapa makcik nak jumpa dengan ibu bapa kami pula? Lah, mestilah. Kata nak pergi Genting Highland, makcik mestilah minta izin dulu dengan ibu bapa kamu. Dah betul tak? Nah. Okey, kalau macam tu, jom naik kereta, kita pergi jumpa dengan ibu bapa dulu, okey? Alright.